很保险的，保险学的哪个？Jangan ambil slogan apa. Yang cakap tu, yang bagi suara recommend tu, dia kata ini budak Rohim tu dia. Ha. Budak kau mana mana budak. Tapi cari budak. Salah lain. Ha. Dia kata budak dia budak Rohim. Ha tengok. Jadi macam dalam bag orang main mati. Ni apa ni? Orang ni ada.